Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, we continue with worksheet question chapter 12. Okay, I'm sorry, chapter 11. Okay, chapter 11. Kita sambung sikit soalan worksheet question. Okay, so question number 4. Okay, given a wire of diameter. So, given is diameter. And then, yang modulus, nilai Y. Calculate the strain if it is extended by 150 Newton load. Okay, so nilai F. Okay, nilai F dia. Okay, so dalam soalan tanya, calculate strain. Okay, so strain, formula strain apa dia? Formula strain. Okay, kita ambil formula yang modulus dulu. Yang modulus equal to stress over strain. Betul tak? Okay, stress ini adalah force per dengan area bahagi dengan strain. Okay, so daripada sini kita dah ada dah nilai Y. Okay, Y kat sini adalah 2 times 10 power of 11. Okay, so you substitute 2 times 10 power of 11 equal to force kita berapa? Force dia dah bagi 150 Newton bahagi dengan area. Ingat, ini adalah wire. So kalau wire, bentuk dia macam ni, silinder. So area for wire adalah pi r square. Okay, yang diberi adalah diameter, 0.5 mm is diameter. So awak kena cari dulu nilai arc radius. Jadi nilai arc radius adalah bersamaan dengan berapa? 0.5 mm divided by 2. Betul tak? 0.5 mm divided by 2. So you akan dapat 0.25. Right. So R equal to 0.25 mm. Okay. Jadi area dia adalah pi darab dengan R. R dia adalah 0.25 mm, dia darab 10 kuasa negatif 3. Kena tukar dalam meter ya. Pi r square. Okay. Divide by nilai strain yang kita nak cari. Okay. So strain you akan dapat 3.8 times 10 power of negative 3. Okay. Ingat strain tak ada unit ya. Alright. For question number 5. Okay. Question number 5. Why is Hooke's law not applicable in the case of plastic deformation? So, yang pertama, kenapa Hooke's law ni kita tak boleh guna dalam plastic deformation? Yang pertama adalah plastic deformation occurs beyond the proportionality limit. Okay, sebab plastic deformation ni dia dah melebihi had limit. Hak limit apa? Hak limit untuk what? Elasticity. Ha, okay, elastic limit dia malah melebihi. Sebab untuk Hooke's law ni dia hanya valid untuk bahagian elastik sahaja. Bila dah melebihi elastik, dia dah tak valid. Okay, yang kedua, in plastic deformation, the applied force is not directly proportional to the amount of extension of the material, which is not obey Hooke's law. Okay, aku nak tahu Hooke's law kata apa? F equal to kx ataupun F directly proportional to the x. Okay, ini Hooke's law. Okay, tapi untuk plastic deformation, kata force is not directly proportional. Sedangkan Hooke's law dia kena F directly proportional to the extension x. Untuk plastic deformation is not directly. So that's why Hooke's law is not applicable untuk plastic deformation. Alright. So we go to 5B. Okay. We go to 5B. Okay. Look at the question. A 50 cm wire has Young's modulus. Okay, so dia dah bagi nilai 50 cm ni adalah nilai length. Okay, L0 ataupun nilai panjang asal dia.
And then yang modulus dia, dia bagi 175 gigapascal and diameter is 0.25 mm. Calculate the force needed to elongate the wire 1.5 mm. So ini adalah nilai extension. Okay, so soalan tanya berapakah nilai force yang diperlukan untuk memanjangkan 1.5 mm. Okay, so first kali you kena cari dulu area. Ingat, dalam soalan ini merujuk kepada wire. So kalau wire bentuk dia silinder, area for wire is pi r square ataupun pi d square over 4. Okay, ini formula untuk area for circle. Okay, and then kalau kita guna pi d square over 4, kita masuklah nilai. D tu mesti tukar kepada meter. That's why you kena darab 10 kuasa negatif 3. Okay, then you akan dapat dulu area dalam unit meter square. Kemudian berbalik kepada formula yang modulus, y equal to fl over ae. Okay, y dia dah bagi dah 175 gigapascal. So giga times 10 power of negative 9. Okay, f yang kita nak cari. Okay, F ni berapa yang kita nak cari? Length initial dia 50 cm, tukar kepada meter, 0.5 meter. Bahagi dengan A dia, kita dah dapat daripada soalan atas. A ni yang kita kira 4.91 times 10 power negative 8. Okay, extension dia adalah 1.5 mm. Millimeter tukar kepada meter, 1.5 times 10 power negative 3. Finally, you get the answer for force is 25.8 newton. Alright. Look at the question number 6. A solid cylinder 10 meter high. Alright. And then 10 centimeter in diameter. So solid cylinder ya. Kat tepi ni cylinder. And then dia bagi nilai height dia. Okay. 10 meter. And then dia bagi diameter. Okay. Diameter 10 centimeter. Is compressed by a 1 times 10 power of 5 loop. Okay, so di atas ni dia ada load eh. Load ni nilai dia 1 times 10 power of 5 load. Okay, so load ni adalah nilai apa ni? Okay, soalan ni dia silap sikit ni. Dia sepatutnya kena ada Newton. Maksudnya nilai ni adalah nilai F. Okey, dia ada satu daya yang menekan silinder tu, dia compress silinder. Okey, daya tu sebanyak 1 darab 10 kuasa 5 Newton. Dia tertinggal unit ni. Okey, so be careful ya ni. Calculate the strain energy store in the cylinder. Okey. So the Young modulus of okey, so aku nak tahu dia nak strain energy. So strain energy formula dia adalah half times F times dengan E. Okey. Nilai yang modulus dia dah bagi dah. Yang modulus for the cylinder 1.9 times 10 power of 11 pascal. Okay, first sekali cari dulu area. Area for cylinder ni bentuk dia adalah circle. Okay, so formula dia adalah pi d square over 4 ataupun pi r square. Okay, ini adalah formula for area circle. Okay, jadi okay. Berbalik kepada formula yang modulus. Yang modulus ikut tu F L0 over AE. Kita keluarkan E. Okay. Kita keluarkan E. Sebab formula strain energy adalah half FE. Okay. Sekarang ni kita keluarkan E ni. You akan dapat F L0 over AE. Okay. E yang di sini adalah out ganti masuk di sini. Okay. Untuk dapatkan nilai strain energy. So half F, E dia sekarang kita ganti dengan F, L0 over AY. Okay. Bila you kembangkan, you akan dapat half F square L0 over AY. Okay. Masuklah nilai. Okay. F kita dah ada dah tadi kan. Nilai force for load. Length ni bersamaan dengan height tadi. Okay. Height for cylinder sama dengan length of cylinder. Okey, kemudian A kita dah cari dah dekat atas tadi, pi r square ataupun pi d square over 4. And then Y dalam soalan pun dah bagi. Okey, so gantikan ini nilai F, ini nilai L0, ini nilai A dan ini adalah nilai Y. So finally you get the answer for strain energy
3224 joule. Alright. Okay. Look at the question number 7. Okay. Number 7. Given an aluminium wire initially 2.5 meter long. So ini adalah nilai L. And then diameter dia 1.5 mm. Ini diameter. Is suspended from a rigid support with a load 50 kilogram. Okay, so dia seolah-olah aluminium ni dia dia digantung pada silin. Dia suspended pada silin. Okay, dan dia sambung pada load. Load ni berat dia adalah 15 kilogram. Okay, panjang dia adalah L dia bersamaan dengan 2.45 meter. Alright, and then yang modulus dia dah bagi dah. Yang modulus for wire. Okay. Kemudian soalan A, extension of the wire. So dia nak cari extension of the wire. Okay. So daripada formula yang modulus, Fy equal to FL0 over AE. So extension tu merujuk kepada E. Okay, kita nak cari E sekarang ni. Okay. Kemudian cari dulu nilai area. Okay, so kena dapatkan area pi d square over 4. Okay, ataupun area juga awak boleh guna pi r square. Okay, boleh juga. Okay, so awak akan dapat dulu nilai area. Bila dah dapat nilai area, gantikan masuk dalam A tadi. Okay, ataupun pelajar rearrange balik equation, keluarkan E di depan. E equal to FL0 over YA. Okay, force dia... force dia berapa? Force dia, force dia sekarang ni, okay, adalah bersama F dia adalah bersama dengan weight load. Weight load sama dengan mg. Okay, force sama dengan weight load equal to mg. Okay, sebab weight load tu yang menarik dah wire tu ke bawah. So okay, so F ni ganti dengan mg. Okay, darab dengan L0. L0 dia dah bagi dah 2.45 meter. Yang modulus dia dah bagi. Area kita dah cari dekat atas. So, gantilah masuk nilai M darab dengan G darab dengan L0 bagi dengan Y. Okay, bagi dengan Y per dengan area. So, you akan dapatlah nilai untuk extension of the wire. Okay, so look at the question. 7B. Okay, 7B. Look at the question 7B. Strain energy stored in the wire. So, formula strain energy adalah half Fe. Okay, half Fe. So, once you dah ada nilai E ke atas, you boleh proceed. Dan F di sini merujuk kepada mg. Sebab daya yang menarik wire tu ke bawah adalah weight load. So, weight equal to mg. Okay, so you substitute M times dengan G darab dengan E. So you akan dapat 0.214 joule. Alright. Okay, we go to the question number 8. Okay, we go to question number 8. A 1.5 steel wire. Okay, so ini adalah length with a cross-sectional area. Okay, kalau kita tengok area ni, dia dalam unit meter square. So, pelajar tak perlu convert lagi dah. It's stretched by 2 mm. So, ini adalah nilai extension dia. Stretched by 2 mm by a force F. If the yang modulus of the wire, so soalan ni dia bagi nilai Y, calculate the force F. Okay, so refer to the equation Y yang modulus. Yang modulus equal to F over A divided by E over L0. Right. So, yang modulus dia dah bagi dah. Y dia 2 times 10 power of 11. Okay. Force yang kita nak cari. Force ni kita nak cari berapa? Bahagi dengan area. Area dia dah bagi dah. 1 darab 10 kosin negatif 6. Ni nilai area. Okay. Extension. Extension dalam soalan dia bagi dalam unit milimeter. So, student must convert to meter first. Okay. So, kalau convert dalam meter, 2 darab 10 kosin negatif 3. Per dengan L0. Ini nilai L0 1.5 meter. So, you substitute value. Pelajar akan dapat. Force is 267 Newton. Okay. 8B. Okay. 8B. Strain energy stored in the wire. So, strain energy is U equal to Fe.
U equal to FE. Nilai F dia, apa dia nilai F dia? Nilai F daripada soalan A. Okey, ni daripada soalan A, 267. Nilai E dia dalam soalan dah bagi dah, 2mm. Okey, so baca akan dapat 0.267 joule. Okey, we go to the last question. Okey, number 9. The diameter of circular shoes here is 30 millimeter. If both heels support 70% of the weight of 54 kilogram newton, okay, calculate the stress on both heel. Okay, dia nak stress untuk kedua-dua kasut, untuk tapak kedua-dua kasut. Okay, so sekarang ni dia kata both heel support 70% of the weight. Okay, so sekarang ni kita kena cari force yang ditanggung, yang ditampung oleh heel tadi sebanyak 70% daripada berat daripada mass woman tadi. Okay, so F dia adalah 0.7. 0.7 ni awak akan dapat daripada 70/100. Okay, 70%. So 70/100 times dengan mg. So ini adalah force dia yang ditampung. Kemudian okay, dapatkan dulu area sebab heel tadi kan, kalau biasa pernah tengok heel, okay, macam mana bentuk kasut high heel tu. Okay, kalau kita tengok heel ni, dia punya area dia adalah bentuk circle. Betul tak? Bentuk circle. So kalau bentuk circle, pi d square over 4. Okay, so pi d square over 4, dapatkan dulu nilai area for heel. And then bila dia dah dapat nilai area for heel, okay, soalan suruh cari stress of both heel. Okay, stress. Dari macam mana formula stress? Stress equal to force per dengan area. Okay, sekarang ni dia nak both on both heel. So kalau both heel, okay, area ni awak kena darab dengan 2. Sebab apa? Sebab ada dua pas, sepasang kasut ada 2 tumit. Betul tak? Sepasang kasut ada 2 tumit, ada 2 heel. So ada 2 area. Okay, so gantilah. So F dia, okay, darab dengan 2, darab dengan area. So you akan dapatlah nilai stress untuk both heel. Okay, so that's all for today. Thank you.